Patutnya 250. Gaji datang sini. Tapi kebanyakannya pandai cakap Arab. Ha, yalah. Inilah aroma kelas ni. Oh, ada tak minyak arus tu? Macam ah, tu. Sudah. Ini tak ada. Sini barang-barang makeup. Yang power bank mana? Ya, tahu you want to take it with you. Budak si, budak si. Ya, betul. Kami dah ni tak ada. Ha? Macam tiada. Sebab barang tu, barang tu barang original Turkish. Bukan. Aku nak minyak rasul. Aku minyak rasul. Tak, minyak rasul. Aku bujuk dah puas dah. Dia dapat semua orang punya hadiah dah puas dah. Tak, dia dah. Tak puas lagi, tak lagi. Apa eh? Lambat sikit aku menangkap. Mami tu cheese kau, Mami. Oh, dia eh. Ketul, bawa tu habis 5 kilo. Ah, alamak, tak ada bank ni lah. Macam mana kita nak keluar duit? Kejap, kejap. Hotel semua kau bayar kat Malaysia eh aku? Ya, benar.